Okey, ni tali kaset yang saya dah siap sambung. Asalnya dia putus, tercabut kat bahagian hujung tu. Ini saya dah siap sambung, tinggal nak pasang baliklah dia punya casing. Dan alang-alang sambung tu kan, saya tukar teruslah mana-mana yang boleh tukar tu. Okey, nak tengok saya sambung? Jom, kita tengok macam mana saya sambung. Okey, hari ni saya nak kongsi macam mana cara kita nak sambung tali kaset kita yang putus. Okey, baik. Bahan-bahan dia, gunting, kena ada seletik. Tak kisahlah seletik apa-apa pun. Okey, lepas tu kita kena ada benda ni. Ni casing kaset senang lah. Sebab apa kita perlukan benda ni? Sebab kita nak sambung tali tu, tali kena lurus. Ni kita nampak dia punya garisan. First ni saya dah sambung lah kan. Okay. Dan kita punya seletip ni kita kena potong. Saya punya, saya akan bulatkan seperti macam tu. Nampak tak? Kita bulatkan. Saya bulatkan. Lepas tu saya tampal seletip di sini, tekan. Dan kemudian ambil tali ni, saya tampal di sini. Dia straight kan, dia tak sengit. Kalau dia sengit, nanti tali kita nanti rosak nanti masa kita play. Okay, ini keadaan saya dah, di mana saya dah sambung yang tali penyambung ni. Kita boleh tengok dia tidak sengit. Penting, kalau dia sengit nanti tali akan rosak masa kita play. Penting juga kat sini, seletip yang kena bahagian tali tu berada di bahagian dalam. Jangan kita sambung di bahagian luar. Kalau seletip berada di bahagian luar, masa kita play tu, tape head kita tu akan mencalar dan akan merosakkan kita punya tape head. Lepas tu dah cantik sambung elok macam ni, kita bolehlah angkat daripada casing ni. Kita boleh potong dia punya seletip. Okey, sekarang kita boleh tengok hasil dia. Okey, kita punya hasil dia pun dah mantap, padu, straight. Kita akan inilah, gulung baliklah kita punya tali kaset ni. Masuk ke sarung seperti ini. Siaplah, sudah tutorial perkongsian cara nak sambung tali kaset ni dengan betul, tepat, selamat dan terbaik untuk kawan-kawan yang sedang mencari macam mana nak sambung benda ni kan. Dan jangan lupa juga, kalau tape head anda sudah kotor, bunyi pun dah tak sedap, ini ubat dia, padu dan terbaik. Untuk dapatkan benda ni, saya ada sertakan link dia, ada di description, ataupun saya letakkan link dia ni di ruangan komen YouTube. Terima kasih kerana menonton video pendek saya ni.